tak nak bagi komen apa. Buat masa ni, saya serahkan kepada pihak polis lah untuk menjalankan langkah selanjutnya dan buat siasatan. Itu sahaja. Saya minta pihak polis menyiasat lebih lanjut lah. Dan saya nak kata memang dia pun tak ada tu, memang tak ada. Memang saya tak nak terima kan. Saya tak boleh tidur malam tadi. Sampai sekarang pun saya masih rasa macam dia ada. Saya tak sangka berakhir macam ni kan. Jadi tu, itulah. Saya tak komen lagi sebab saya emosi tak stabil. Macam mana pula daripada berapa sahabat? Dia dengar sepengah keluarga yang lain. Sedikit kita ucapkan terima kasih kepada para penduduk dan anggota polis. Saya terima kasih kepada semua pihak bumbu tu, polis, pihak media yang menolong saya. Terima kasih banyak.